Huawei memperkenalkan tawaran menarik bagi telefon pintar flagship bagi seri Mate 50 yang dilengkapi ciri pintar terkini. Ia mampu menyokong pelbagai segmen pengguna dilengkapi dengan akses aplikasi Google. Antara ciri Huawei Mate 50 yang paling digemari termasuk Lighthouse yang membolehkan pengguna mengakses aplikasi YouTube dan Google Drive secara selamat. Menurut Timbalan Pengarah Kumpulan Perniagaan Pengguna Huawei Malaysia, Isen Yang Seng Yi, Huawei menawarkan promosi yang memudahkan pelanggan menggunakan sistem trade-in. Pengguna boleh membawa telefon pintar mereka ke Huawei Experience Store tertentu untuk penilaian harga dan bertukar kepada siri Huawei Mate 50 baru dengan harga serendah RM1,211 Malaysia. Promosi ini tersedia di Huawei Experience Store yang tertentu. Untuk maklumat selanjutnya, sila layari Facebook Huawei Mobile MY. Dalam pada itu, pelanggan Huawei boleh membeli telefon pintar Mate 50 pada harga serendah RM65 sebulan. Siri Mate 50 juga tersedia di Maxis dan Cellcom DG. Pada masa yang sama, Mate 50 Pro Carbon Black Kunlun Edition dan Silver Kunlun Edition juga ditawarkan. Pengguna boleh memiliki siri Huawei Mate 50 bermula dari RM65 Malaysia sebulan. Sementara itu, Huawei turut melancarkan kempen Back to School dengan tawaran diskaun bagi segmen tablet dan komputer riba tertentu bermula 15 Februari hingga 31 Mac 2023. Tablet Huawei MatePad memiliki ciri sokongan pembelajaran dengan akses Google Classroom dan Google Meet serta ciri multi-screen collaboration yang terdapat pada telefon pintar, tablet dan laptop Huawei. Perincian tawaran produk terbaru Huawei boleh diperolehi di kedai Experience Store Huawei.